Assalamualaikum dan salam muhibah. Video kali ini adalah perkongsian sebahagian proses penting di peringkat awal penanaman keladi Cina. Sebelum itu sila subscribe, like, komen dan share dan tekan tombol loceng supaya Anda tidak terlepas dengan video terbaru kami. Para penonton sekalian, banyak fasa yang harus kita lalui dalam proses menanam anak keladi sehingga kita mendapat hasil. Jadi untuk peringkat di pihak kami, fasa menanam baru saja selesai selama 3 minggu, di mana kami buat secara berperingkat, yaitu tiga peringkat tiga peringkat penanaman, yaitu setiap satu peringkat ini ialah 4.000 sulur keladi ditanam. Dan video pada kali ini ialah perkongsian tentang fasa pertumbuhan dan fasa pemerhatian. Selepas proses menanam anak keladi selesai, berikutnya ialah fasa pertumbuhan. Dan di fasa ini aktiviti merumput adalah wajib. Jika kita gagal maka redundant kerja akan berlaku ataupun pertindihan kerja akan berlaku di fasa berikutnya. Proses ini akan dilalui selama 7 hari. Rumput yang tumbuh dibiarkan di fasa ini akan menyebabkan aktiviti agihan baja akan terganggu di fasa berikutnya, yaitu fasa untuk menabur baja. Karena ini akan berlaku agihan kesuburan di antara rumput dengan anak keladi. Bagi yang bercadang untuk menambah ilmu atau berminat untuk menanam keladi, mungkin bolehlah membuat catatan ringkas, kerana video yang dipaparkan daripada siri sebelum ini sehingga kini dan mungkin akan datang adalah paparan secara praktikal dan melalui proses kajian dan juga pemerhatian. Sukacita saya selitkan sedikit info, yaitu jumlah ideal pokok keladi yang boleh dijaga oleh satu orang ialah sebanyak 500 pokok. Jika lebih dari itu maka usaha berganda harus dilaksanakan. Tugasan untuk sebis setiap pokok yang melibatkan aktiviti merumput, menggembur tanah, menabur baja, membuka anak keladi wajib dibuat. Jadi keupayaan seorang individu untuk tugasan seperti yang dimaksudkan tadi ialah hanya boleh servis antara 60 hingga 70 pokok anak keladi sehari. Jadi jumlah kolektif untuk 1 minggu bagi keupayaan untuk servis 60 hingga 70 pokok sehari ialah sebanyak 500 pokok untuk setiap minggu. Paparan video di bahagian ini adalah proses audit kualiti anak keladi, yaitu kita harus mencari tahu setiap anak pokok keladi itu masih berpotensi untuk hidup atau tidak. Ia adalah proses untuk membuka selaput pelepah yang kering dan membungkus batang keladi. Tujuan dia ialah kita ingin mempercepatkan proses pertumbuhan daun yang masih tersembunyi di dalam batang keladi, dan agar dia tidak stres untuk mengeluarkan daun. Selain itu, tujuan yang lain ialah untuk membuat keputusan sama ada membiarkan anak keladi itu untuk tumbuh begitu ataupun kita mengganti dengan benih yang lain. Jika kita mengambil keputusan untuk membiarkan anak keladi yang baru dibuka selaputnya ini untuk terus tumbuh, maka kita harus mengambil kira 2 perkara, yaitu pucuknya mestilah melebihi 4 inci dan dahan bawah di sebelah bawahnya mesti berwarna hijau tua. Dan yang kedua ialah dasar bagi batang keladi itu mesti besar. Jika saiznya kecil maka haruslah diganti. Dan selain itu, jika jumlah anak keladi yang bermasalah, maksud saya seperti yang dibuka selaputnya seperti dalam video ini, jumlahnya sedikit maka wajib diganti. Tapi jika terlalu banyak, contohnya dia melebihi 50 pokok, maka tak perlu ganti. Rasionalnya ialah
sebab ia tetap akan tumbuh, tetapi dia akan jadi intake yang lewat. Para penonton sekalian, mungkin ada yang bertanya, kenapa wujud kumpulan anak keladi yang mempunyai selaput? Ada dua sebab, yaitu yang pertama SOP menanam seperti yang saya sebutkan di dalam seri video saya yang ketujuh, yaitu anak keladi jangan sampai lemau kerana sinaran matahari atau jangan tanam pada waktu kemarau. Itu yang pertama. Sebab yang kedua yang berlaku seperti dalam video ini ialah kemarau yang panjang, yaitu lebih daripada 3 hari. Karena tempoh 3 hari itu adalah proses percambahan akar. Saya dan bakal penanam keladi harus maklum dengan proses ini supaya kita ada tindakan untuk mengatasi. Sebabnya tak semua para petani mempunyai bekalan air yang mencukupi untuk sesebuah kapasiti ladang. Paparan ini ialah contoh anak keladi yang harus diganti karena batangnya kurang daripada 4 inci panjang. Tapi sebagai contoh saya korek untuk melihat keadaan percambahan akar, dan di sini dianggarkan akarnya sudah mencapai 1 inci untuk tempoh 7 hari. Jadi pemiula ini kita boleh guna pakai ya, yaitu 7 hari untuk 1 inci, 14 hari untuk 2 inci, dan 21 hari yaitu 3 minggu untuk 3 inci. Jadi minggu yang ketiga ialah proses untuk menabur baja, di mana baja itu, baja akar ya, ataupun baja subur harus ditabur dengan jarak 4 inci daripada batangnya, seperti yang telah saya sebutkan dalam video sebelum ini. Ini adalah anak keladi yang kita telah bantu buka selaput reput di batangnya, dan kini dia sudah mengeluarkan daun pucuk dan ini selamat untuk tumbuh. Berbeza dengan paparan ini adalah anak-anak keladi yang berusia 7 hari dan ditanam selepas hujan dan dia tidak mengalami proses pereputan seperti dalam video yang sebelum ini. Manakala pucuk ataupun daun yang masih kecil yang terdapat pada anak keladi itu yang dibiarkan, dia terus kembang seperti dalam video inilah. Ini adalah video-video yang kita tanam di waktu petang dan esoknya hujan, dan dalam tempoh 2 hingga 3 hari matahari tidak terlalu terik. Jadi hasilnya kita dapat begini, dan dia terus subur, hijau, dan daunnya kembang dan terus tumbuh sebagai anak benih yang sehat. Sebelum mengakhiri video ini, kita ambil maklum dengan maklumat tadi dan ambil kira pengisian di fasa penanaman dengan SOP-nya, dan selepas itu fasa pertumbuhan, yaitu harus diisi dengan merumput, dan di fasa yang ketiga yaitu fasa pemerhatian. Dan proses ini adalah berlaku di antara 3 minggu ya, dalam tempoh 3 minggu. Okelah, dan semoga bermanfaat dan jumpa lagi. Jangan lupa subscribe dan tekan tombol lonceng untuk notifikasi video berikutnya. Bye bye.